Jaringan industri dan masyarakat merupakan salah satu fungsi utama Universiti Putra Malaysia. Untuk merealisasikan objektif fungsi ini, UPM melalui Institut Penyelidikan Matematik INSPEM telah mengambil inisiatif untuk mengadakan kerjasama dengan Nahrim. Untuk tujuan ini, satu kunjungan rasmi oleh pihak INSPEM telah dibuat pada 6 Mei 2011 ke Nahrim untuk membincangkan dan memperhalusi bentuk kerjasama yang boleh dilaksanakan. Hasil dari perbincangan itu telah dipersetujui supaya satu MOU yang menggariskan bentuk kerjasama antara kedua-dua institusi diwujudkan. Satu MOU telah dimeterai antara UPM dengan Nahrim pada 20 Februari 2012. Kerjasama yang dijalankan dengan Nahrim, khidmat pakar runding, pengumpulan dan analisis data bersama Nahrim, kerjasama dalam penerbitan, latihan untuk staf Nahrim dalam bidang statistik. Selain daripada aktiviti-aktiviti yang dijalankan, adalah satu keputusan yang telah diambil untuk mengadakan seminar Josh 2013. Lepas kerja terpilih Josh 2013 diterbitkan dalam Malaysian Water Research Journal. Pada akhir Josh 2013, satu keputusan telah diambil untuk menganjurkan Josh 2 pada tahun 2015. Selamat berseminar di Josh 2 2015. Semoga jalinan kerjasama ini berkekalan.